Corbin Ong atau nama sebenarnya Lavier Lawrence Corbin Ong, dilahirkan pada 22 April 1991 dan beliau merupakan pemain bola sepak berdarah campuran dan bermain di posisi pertahanan kiri untuk pasukan Johor Darul Takzim. Beliau dilahirkan di London, England. Bapanya berasal daripada Barbados, manakala ibunya merupakan warga negara Malaysia. Beliau pernah tinggal di Kanada dan berkelana di Eropah pada tahun 2012. Beliau juga berkebolehan bertutur dalam bahasa Inggeris, Jerman dan Perancis. Corbin Ong mula bermain seawal umur 6 tahun untuk sebuah pasukan Diamonds Blacks di Lynn Valley di kejadianan utara Vancouver. Seawal usia 19 tahun, beliau pernah bermain di Vancouver Whitecaps di Major Soccer League. Kemudian beliau berhijrah ke beberapa klub di Jerman seperti Pommern Greif, Berliner Athletic Club 07, FSV Frankfurt. Pada Julai 2017, beliau berpindah ke Belanda dan bermain untuk klub division kedua iaitu Go Ahead Eagle. Darah campurannya membolehkan beliau bermain untuk Kanada, Barbados, Malaysia dan England. Beliau tidak akan dibenarkan bermain untuk Kanada kerana Undang-Undang Negara Malaysia melarang penduduknya memegang dua kewarganegaraan. Corbin Ong harus melepaskan kewarganegaraan Kanada miliknya. Beliau merupakan pemain naturalisasi untuk pasukan Harimau Malaya. Namun, prestasinya sangat konsisten selama mewakili Harimau Malaya. Sampai di sini saja ulasan mengenai siapa Corbin Ong. Diharapkan video ini sedikit sebanyak dapat membantu anda mengenali Corbin Ong. Sekian, terima kasih.